Bupati Umum Kota Serang yang sedang berlangsung sekarang ialah Dr. Peluru Lelaki Agung dan Lepak Jauh Perempuan Agung. Dan seterusnya acara di 200 meter lelaki dan perempuan agung diikuti dengan larian berhalangan lelaki dan perempuan agung. Bagi acara larian berhalangan lelaki dan perempuan agung diminta kepada setiap pengurus kesukaan untuk mengantar nama peserta masing-masing.